Salam sejahtera semua. Berita kali ini, Keluar Bersatu adun pintasan sedia terima tindakan. Bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu Sabah, Datuk Fairuz Randan bersedia dengan sebarang tindakan daripada Bersatu Pusat. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pintasan bagaimanapun menegaskan bahwa Adun Bersatu yang keluar daripada parti sudah pun memaklumkan perkara itu secara baik kepada kepimpinan pusat. Jadi, apa-apapun tindakan daripada pusat kita sedia terima, katanya ketika ditemui pemberita selepas majlis penyampaian anugerah masjid dan surau karya cemerlang toko imam kaunter Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah di Dewan Saada di sini pada hari Rabu lepas. Beliau berkata, ketika ditanya mengenai tindakan yang mungkin akan diambil oleh pihak Bersatu, Pusat Susulan Kepimpinan dan Adun Bersatu dari Sabah keluar daripada parti pada Sabtu lalu. Diminta mengulas lanjut adakah Bersatu bahagian Kota Belud akan terbubar dengan sendirinya, susulan tindakannya itu, Fairuz berkata beliau bukan ketua bahagian di kawasan berkenaan. Itu kena tanya ketua bahagian, saya bukan ketua bahagian, hanya ketua armada negeri dan saya hanya ketua armada di bahagian, katanya. Sebelum itu, Haji Ji yang juga sebelum ini sebagai ketua badan pimpinan Bersatu mengumumkan kepimpinan Bersatu Sabah keluar parti, namun kekal dalam gabungan GRS, Gabungan Rakyat Sabah. Sekian berita yang dikongsikan kali ini, nantikan berita selanjutnya. Terima kasih.